mengatakan kepada saya, dokumentasi cerai masih tiada dan mendakwa bekas suaminya tidak mahu selesaikan urusan perceraian. Siti Arifah tahu ini akan menimbulkan masalah kepadanya pada masa akan datang. Poin yang ketiga, pada setiap masa, Siti Arifah mengetahui masih belum ada surat perakuan cerai sehingga sebelum tarikh pernikahan antara saya dan juga Siti Arifah. Saya pada setiap masa sudah mengambil langkah mengarahkan Siti Arifah menyelesaikan hal surat perakuan cerai dengan bekas suami. Tetapi Siti Arifah tidak menyelesaikan sehinggalah beberapa hari sebelum hari pernikahan. Poin yang keempat, pernikahan diteruskan setelah pihak pejabat agama daerah Petaling berpuas hati dengan pernyataan daripada pihak Siti Arifah bahawa penceraiannya dengan suami sebelum ini telah berlaku. Pernikahan di antara saya dan Siti Arifah dilangsungkan dengan aku janji Siti Arifah untuk memberikan surat perakuan cerai terdahulu selepas majlis akad nikah. Walau bagaimanapun, itu tidak bermakna saya sewenang-wenangnya mengambil mudah hal ini lantas ia turut menimbulkan keraguan terhadap status perkahwinan saya dan Siti Arifah. Setiap kali saya minta surat perakuan cerai, ada saja alasan yang Siti Arifah berikan. Poin yang kelima, oleh kerana kami telah gagal mendapat surat cerai tersebut dan juga disebabkan keraguan yang timbul, saya bersama Siti Arifah telah ke Songkla pada 1 Jun 2017 bagi menguruskan cerai taklik di antara dia, iaitu Siti Arifah, dan bekas suami di Pejabat Majlis Agama Islam Wilayah Songkla. Poin yang keenam, permohonan cerai taklik Siti Arifah dan bekas suaminya telah diterima oleh Majlis Agama Islam Wilayah Songkla dan disahkan jatuh talak satu pada 13 Julai 2017. Pada poin yang ketujuh, pada 8 Ogos 2017, saya dan Siti Arifah telah ke Pejabat Agama Islam Daerah Petaling untuk menyerahkan surat cerai taklik tersebut dan menjalani siasatan bersama pegawai takbir agama daerah. Hasil siasatan mendapati bahawa Siti Arifah masih dalam ikatan perkahwinan dari suami yang terdahulu ketika perkahwinan kami yang berlangsung pada 1 Mei 2017. Poin yang ke-8, laporan pernikahan sepanjang 2 muka surat telah dipanjangkan ke Mahkamah Syariah Petaling untuk difarakkan, yakni dibubarkan pernikahan disebabkan pernikahan tidak sah kerana Siti Arifah masih isteri orang. Poin yang ke-9, hasil persetujuan bersama, permohonan farak akan difailkan oleh saya dan bukannya Siti Arifah untuk mengambil tanggungjawab ini. Pihak keluarga Siti Arifah yang turut berada di Pejabat Agama Islam Daerah pada 8 Ogos 2017 juga turut memohon supaya prosedur ini dijalankan secara tertutup. Poin yang ke-10, saya ingin mengesahkan bahawa pada pagi Isnin 21 Ogos 2017,
saya telah menyerahkan permohonan farak iaitu pembubaran nikah di antara saya dan Siti Arifah di Mahkamah Syariah Daerah Petaling. Namun, permohonan tersebut tidak dapat didaftarkan kerana pihak Siti Arifah juga telah membuat permohonan yang sama pada hari Jumaat 18 Ogos 2017 di Mahkamah Syariah Shah Alam. Poin yang ke-11. Lanjutan pemfailan permohonan farak itu, iaitu permohonan farak daripada Siti Arifah, saya telah pada 22 Ogos 2017 melantik peguam syar'i Tuan Haji Azmi bin Tan Sri Dato bin Tan Sri Dr. Muhammad Rais dari firma Guaman Zulkifli Yong Azmi & Co bagi mewakili pihak saya berhubung tuntutan farak nikah yang telah difailkan oleh Siti Arifah. Poin yang ke-12. Tidak ada sebarang keperluan untuk saya menjawab sebarang persoalan yang timbul dari kenyataan pihak Siti Arifah kerana tiada kepentingan awam dan ada fakta-fakta yang disembunyi serta dikelirukan. Poin yang ke-13 dan yang terakhir, semoga urusan ini dipermudahkan dan kebenaran akan tetap terbela. Tidak akan ada sebarang kenyataan lanjut sementara menunggu kes ini diselesaikan bagi menghormati kredibiliti dan kearifan pihak mahkamah. Saya Muhammad Hafiz bin Hamidun, 22 Ogos 2017. Terima kasih.